Rama breng del tok mobil ya. Ini kita seberang tadi. Ya. Yeah. Mas kan ke dekat aku mau sih dong. Ti udah di keseratan ini. Ah, agak enggak kuat. Sudah. Apa tuh? Ti. Macam mana minga? Sadul faham lah. Sadul faham. Sadul faham ini namanya mana? Sadul faham. Dia kacau semua bahagia. Hai, ini betul. Polis tak nak cuci cuci apa lah? Ha? Polis sudah. Tengah satu para pasar masuknya, tiga minit tengah tahu satu para apa ciri yang utama yang mata mandi orang bibi di sini karena nangan orang itu mana unik mencengah ciri yang jujur dengan yang ibu. Nangi mani uci mana tuh ya? Nangi mani uci mana? Nang mani mang ciri yang ini. Rama breng del tok mobil ya. Ini kita seberang tadi. Ya, sakni gini keban breng del patung hari. Ini breng temu. Ya, sakni kita breng lagi. Mas kan ke dekat aku mau masih jurang. Eh, kada gua mandi pergi. Kada mandi. Juni maksong ba biapuna dao finally soka ha jangan mandi bang ana mina singgujuk ya juni maksong ba biapuna sukpa ni geman jangan mandi bang ni ribajuk kanat ha song jolo yan aba achkrang ri indiki ha jangi thanga aba wi ha ichingiya mi gi ha nang manak na manang bi ya Cha-cha-cha, just swing it.
Tiga orang dikisaratan. Agaknya tak boleh. Tiga orang dikisaratan. Aro lah, cuma dikit ni. Cakapana, cakap dalam negin tak. Ayo. Cangku je ode, yang ni dengan kebakun ni rekin nang tak ini. Aro tiga orang nak kau tu like kau, aro share kau. Aro tiga orang nak kau tu subscribe kan aku lagi. Tak kau ni cuma ni loktang tangchi ni tiga tangan kita suka angin ni. Ibadik. Ada orang sih nak, ne? Nai pun dia cukup cukup. Mandi bawa. Mandi tuan itu baru main badi. Tak kuba. Kajeri, main ku kajeri. Tata, main bana macam ni. Main video kau ah? Yang nanti nak kujana take foto kau ingat? Nek korang sahaja ni tak kaya ba? Main. Nek kau main apa? Take kujaro. Hai, ready? Come on, hurry up. Let's go. Hi. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? सीवर होने का नहीं करने को नहीं दे। बीबी हाय, दाल चाचा ने, आये हो दाल को बोलिए। वन, दाल को बाखो मानो जे, ये जो फोन, इको, ये खुआ ये जाती बाखो, जाती ना बाखो हाँ, इको, खुआ, दाली खुआ, देखा? Ini juga. Jangan meling juga. Ikut naik last, ikut naik. Hmm. Yeah. Let's go. Wow. Ikut nama ha? Ikut nama Johan. Ikut nama Johan. Hei, ni Johan. Ada lagi kan? Ada. Hai. Ready kerja. Ribut juga, ribut juga. Baca dia apa? Oh, tengah mak. Wah, mak, wah, mak, wah, mak, wah. Ayuh, di mak. Hahaha.